Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton kita dalam rancangan Raja Tersembunyi. Pada episod kali ini kami akan menjudahkan hasil buah cikgu. Mana datang ni? Jadi inilah dia buah cikgu dia. Mungkin lepas ni dah tak ada lagi lah. Jangan masak tu nak. Episod kali ini kita pilih buah cikgu. Sebab buah cikgu ni sukar untuk didapati di negara kita. Tapi buah cikgu ni lah yang paling banyak hasil dia. Betul. Kalau nak tahu apa hasil dia, ikut aku. Jadi inilah dia pokok dan buah cikgunya. Mesti semua orang kenal kan buah cikgu. Buah cikgu ni berbentuk bulat ataupun bujur dan berwarna coklat. Nama pun tadi bagi buah cikgu ni ialah Maninkara Sabuta. Ozin, beritahu ceritakan sedikit tentang buah cikgu. Cikgu sebenarnya berasal dari kawasan tengah Amerika, Meksiko dan juga di barat. Namun kini ianya mula ditanam di kawasan tropika. Cara penanaman buah cikgu ialah dengan biji, kailah tut dan anak pokok tanaman. Biji benih yang ditanam di tapak surya boleh dipindahkan ke dalam beg plastik selepas beberapa bulan ia tumbuh. Bagi kaedah tut, ia perlu menggunakan penggalakan hasil akar. Pokok tut akan berubah dalam masa 3 hingga 4 tahun. Pokok cikgu akan mula berbunga dan menghasilkan buah selepas 6 hingga 10 tahun. Sebenarnya, pokok cikgu kurang mengalami masalah penyakit. Biasanya, penyakit rebut pangkal akan memusnahkan ranting yang dijangkiti. Selain itu, Zee, rosak utama bagi buah cikgu ni lah alat buah, bulat dan serangga. Pemantauan yang teliti akan menghasilkan buah yang baik dan juga sedap. Thank you.
sedapnya juicy kuning. Ya Allah, tak cakap saya rasa sedap dia tu. Ah. InsyaAllah saya rasa kan saya kena cuba lah dekat rumah. Aku pun. Okey, jiku ni bukan sahaja boleh buat jus, tapi jiku ni boleh dimakan begitu saja bila sudah masak. Ha, selain daripada itu juga, jiku ni boleh dibuat jam, jeli, sirap manisan ataupun cukup. Tapi ramai lebih gemar makan buat jiku ni selepas dipetik di pokok ni sendiri. Mencari wanita berpotensi untuk menjadi ahli perniagaan. 12 antara mereka telah terpilih. Mereka akan lari cabaran dalam setiap rancangan yang dilakukan. Tugasan mereka memerlukan fokus dan... Mesti para penonton dan tunggu-tunggu untuk mengetahui rahsia tersebut dalam rahsia perubatan. Betul tu Syawal, saya pun tak sabar nak ceritakan pada penonton di rumah. Kalau tadi kita bercerita mengenai khasiat buah cikgu dalam makanan, apa kata sekarang ni kita bercerita pula mengenai khasiat buah cikgu dalam perubatan? Nah, itu Azrin. Cuba ceritakan sikit. Boleh mengikut saya. Akar pokok jiku jika direbus lalu diminum, ianya boleh merangsangkan haid bagi orang wanita. Selain itu, biji yang dihancurkan kemudian dicampurkan dengan air dan gula lalu ditelan boleh merangsangkan buangan air kecil. Biji yang dihancurkan juga boleh dijadikan pil dan kemudian ditelan bagi mengeluarkan batu karam pada hati dan juga ginjal. Maksud saya, Osbin, biji yang dihancurkan yang dicampurkan dengan air boleh disapu akibat terkena gigitan sengatan haiwan berbisa. Ya, Bersama. Ya, betullah. Osbin, selepas itu, apa yang kegunaan lain tentang buah cikgu ini? Banyak, tapi kalau tahu, kau bisa lihat. Ini yang saya nak bagi tahu ni. Cikgu muda jika dicampurkan dengan buah jambu muda, kemudian direbus, lalu diminum, boleh merawat sakit perut. Jangan tahu, bunga cikgu pun ada khasiatnya. Apa tu, Wan? Bunga dan buah mudanya direbus dan diminum, boleh merawat masalah paru-paru. Bukan itu saja Syawal. Daun dim juga ada gunanya. Jika direbus kemudian diminum, boleh merawat demam panas. Mengecutkan tisu, sakit perut dan juga sebagai antiseptik. Bukan saja Wazin, ada lagi. Air rebusan daun jiku dan daun timun siam dicampurkan kemudian diminum, boleh menurunkan tekanan darah. Daun cikgu boleh juga dijadikan teh. Teh herba daun cikgu boleh disapukan pada sendi yang mengalami reumatisme. Manakala air rebusan daun tua yang sudah berwarna kuning, boleh diminum, boleh merawat sesama yang pernah nak cerita ni. Syawal tahu tak? Tahu apa? Takkan aku tahu? Sebenarnya ramai yang tidak tahu getah cikgu ni boleh merawat sakit gigi. Betul, Rosie. Betul, cara dia senang je. Masukkan getah cikgu ni ke dalam gigi yang berlubang, lecur atau berbengkak. InsyaAllah sakit atau berbengkak tu akan berkurangan. Kalau rasa di gigi ni boleh tak getah cikgu? Tapi kena berhati-hati sampai ke tempat lain. Sebenarnya banyak kegunaan cikgu dalam perubatan. Ada lagi dah, Wazir. Air rebusan kulit kayu cikgu ni, kalau diminum, boleh merawat berpanas dan keputihan. Banyak betul lah. Susah nak ingat kan? Senang je. Kalau tadi kita bercerita mengenai khasiat buah cikgu, apa kata sekarang ni kita berkongsi pengetahuan bagaimana situasi menggunakan cikgu dalam perubatan? Mari kita lihat sebutan ni. Iman, kau tak pergi kerja lagi?
kau lepas dengan pakcik dah ni? Taklah kak, badan saya rasa macam tak sihat sikit lah. Dari semalam lah, saya tak sedar badan. Kalau dah tahu tak sedar badan tu, pergi je lah klinik, jumpa doktor. Kenapa kau cakap yang susah sekarang ni? Bukan saya tak nak pergi klinik kak. Tapi saya risau, cuaca sekarang pun asyik hujan je. Kalau kena hujan nanti, saya pergi demam. Sekarang pun dah pergi panas ni. Panas badan kau ni. Kak takut kalau tak buat sesuatu, lain pula jadinya kak. Habis tu macam mana sekarang nak buat kak? Kak rasa kak tahu macam mana nak kurangkan demam panas kau ni. Macam mana? Kau tahu kat sini, kak pergi buatkan air rebusan dari daun pokok cikgu kat belakang rumah kita tu. Air rebusan daun pokok cikgu? Ya betul lah. Kau diam lah. Kak tahu kak nak buat apa. Sebelah. Dulu, anak dia pun demam panas macam kau juga. Dialah yang beritahu kak, air rebusan pokok cikgu tu boleh kurangkan demam panas. Tak sesialah kak tahu lah pokok cikgu belakang rumah. Sebenarnya Man, banyak lagi kelebihan daun pokok cikgu ni. Cuma kita je yang tak tahu. Tapi Man, lepas ni akan nak pergi klinik tau, buat rawatan. Mana tahu kan, risau ada penyakit lain pula. Baiklah kak, nanti saya pergilah. Kak, malam ni saya pulang hangat sikit. Saya nak main futsal lah dengan kawan saya malam ni. Baiklah. Demam panas kau tu macam mana kan? Dah, baiklah sikit. Air pun saya ada pecikun tu ada lebih kesan lah. Sekarang ni pun saya pun tak ada rasa letih-letih lah. Baguslah kalau macam tu. Tapi, jangan pula kau lupa nak amalkan. Nanti panas balik pada kau tu. Baiklah kak, saya lupanya. Masa apa? Dia lupa masa ni. Masa apa kau, Maggie? Nak makan kula kari tu. Simpan dalam sebuah kah. Tak ada lah, Man. Aku tak larat nak kebun hari ni. Entah macam mana ni. Badan aku ni demam. Kau ni mana? Aku daripada rumah tu pengurus ni. Ada kerja sikit. Sebab aku lalu balik tadi, nampak kau tak ada bersinar. Aku nampak kau lemah je, tak sihat ke? Tak ada apa-apa lah, Man. Aku tengah fikir penyakit darah tinggi aku ni. Pusing aku dia buat ni. Cik, aku cubalah aku buat cakap aku, Cik. Manalah tahu penyakit darah tinggi kau tu boleh sembuh. Aku ada juga itu fikir. Macam mana cara dia? Cik, aku boleh tolong kau, Cik.
petua tu aku cakap, Syed, kau ambil dong pociku dan rebuskan bersama daun timun siap. Kau minum air tu, kau selawat tiga kali. Sekarang dah buka. Baiklah, aku cuba. Kau cuba dulu, Syed. Manalah tahu petua tu kita pisang. Kan? Dan aku ingat aku minta dia dulu, Syed. Kau mak kurang bising pula ni lah. Eh, tapi kau jangan lupa tau. Kau cuba petua tu. Haa, yelah, yelah. Yelah, yelah. Haa. Okey, tak dulu. Syed, kau. Kau salam. Thank you.
Meksiko adalah kegunaan lain untuk kita semua. Bukan itu saja, Syawal. Buah cikgu ini juga mempunyai banyak manfaat. Bukan hanya untuk dimakan saja. Buah cikgu di Amerika ditorek getahnya kemudian membeku menjadi chicken. Iaitu bahan utama, gula-gula getah sebelum digunakan bahan sintetik. Oh, maknanya dulu gula-gula getah ni dibuat dengan getah cikgu lah. Yalah. Selain itu, Azlin, gam cikgu ini digunakan untuk industri tau. Industri apa? Ini digunakan dalam industri penawaian elektrik, pergigian dan industri lain. Oh, rupanya gam cikgu ni penting dalam keperluan kita, ya? Mestilah, Azlin. Sebenarnya, Azlin, ada banyak lagi guna lain tentang cikgu ni. Ada lagi? Mestilah, ada. Kayu cikgu ni bernilai sebagai bahan pembuatan terabot. Dan tanin daripada kulit kayu ni digunakan sebagai menyamak kain layar dan jari kayu. Oh, sebenarnya banyak kegunaan cikgu ni dalam kehidupan kita tau. Mestilah. Apa kata kita dengar pula apa kata Profesor? Dalam perbuatan tradisional, cikgu juga ada pelbagai kegunaan. Contohnya, air rebusan daun cikgu diminum untuk merawat demam panas. Manakala untuk merawat tekanan darah tinggi pula, daun cikgu dicampur dengan daun timun siam, direbus dan diminum. Biji cikgu juga digunakan sebagai ubat tradisional, tapi perlu berhati-hati kerana makan terlalu banyak biji cikgu boleh membahayakan kesihatan. Tetapi ada pil yang disediakan daripada biji cikgu yang digunakan sebagai salah satu ubat tradisional untuk merawat batu karang. Sehingga kita berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Sekian, terima kasih. Dalam masa kita bercutih menceritakan rahsia dan khasiat sembunyi tentang cikgu ni, dah sedar pula kita Uzin sampai ke hujung rancangan. Itulah rasa macam baru je sekejap kita bersambung. Nampaknya masa mencemburui kita. Kami harap anda semua mendapat manfaat daripada rancangan ini agar anda semua dapat melakukannya ketika waktu semasa dan sakit. Lagipun buah cikgu ni terdapat banyak khasiat dalam perubatan. Yang lepas tu jadi anda bersama kami telah bisa kedatang bersama informasi mengenai buah-buah yang lain pula. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Belum. Dah, hati-hati minyak. Kenapa nak minyak?